Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada pendengar-pendengar setia smart saham academy.com. Okey. Uh, apa khabar semua hari ini? Uh, market pun sangat-sangat cantik hari ini untuk ramai trader-trader yang di luar sana ah uh, menjana pendapatan mengikut target-target yang mereka telah tetapkan. Tapi uh, malam ni bersiaran live bersama saya membawakan topik yang agak asas walaupun <coughs> Tuan-tuan uh, dan puan -puan telah lama trade uh, So kita patah balik Kita patah balik ke belakang dan memahami Asas-asas uh, bagaimana uh, Saham tu sebenarnya uh, terjadi uh, Kerana apa Okay Okay um, Untuk seringan topik pada malam malam ini Saya akan cover apakah itu business cycle uh, Business cycle ni ada dua benda Tapi sebelum-sebelum tu Bagilah share, like komen-komen sikit semua dah ada ke belum okey bagi tahu anda anda bersiaran dari mana ah. alamak sabri, sabri dah hilang top fan maksudnya so, kena share banyak lagi tu si afi sabri Aduh, lagi share bagi like okey saya akan cover kot topik yang agak asas yang juga penting bagi trader-trader ataupun investor di luar-luar sana yang di mana kalau kita tak faham uh, benda yang paling asas ni kita akan just follow pun uh, kita buat trading plan pun tanpa uh, kajian yang cukup mendalam dan niat kita sebagai tim smart saham ni untuk uh, memandaikan you all uh, dari sikit demi sedikit. Of course uh, dari segi advance tu uh, kami ada kelas tersendiri yang kita akan ajar semua trader. Waikou Waikou alumni pun telah uh, menjadi testimoni kepada uh, tim kami yang kita orang kami uh, sebagai tim smart saham sanggup mengajar. Uh, dengan niat dan murni dan ikhlas Supaya anda semua menjadi trader dan investor yang Sangat uh, pandai uh, Tahu segi pergerakan harga dan market tu macam mana uh, Tanpa memerlukan uh, uh, Macam buy call daripada orang lain Of course, analis tu akan bagi kita Information yang lebih bermanfaat Tapi tidak perlu macam uh, kita perlukan uh, buy call group uh, Tak perlukan, uh, kurangkan suggestion-suggestion Daripada kawan-kawan uh, untuk beli konten ni, beli konten ni Tapi kita tak tahu reason-reason apa yang kita membeli dan menjual kaunter tu, ha, kita tahu asal ke profit okey dah tu, okey dah kan aa, biasanya apa asal untung, asal rugi tu, aa, emosi je tapi itulah kita nak belajar sedikit asas-asas ilmu ni so that um, kita semua tahu dan sedar benda ni berlaku di luar sana dan juga berlaku di dalam market tu sendiri ha, itulah adalah secret uh, yang mungkin ada setengah orang dah tahu, uh, saya pun Uh, belajar ekonomi dari uh, uh, zaman college dan sampai ke uni, mengambil jurusan accounting dan juga finance dan akhirnya apa bekerja sebagai auditor selama empat tahun dan sekarang masih lagi bekerja sebagai accountant. Uh. So dari segi business flow dan market cycle itu uh, setelah sekian lama bila saya dapat uh, melibatkan diri dalam uh, market saya makin lama semakin faham ilmu tu dan saya Uh, rasa ter, ter terpanggil untuk untuk apa, menyampaikan ilmu, ilmu macam ni uh, kepada tuan-tuan dan perempuan Okay, so kita ada berapa viewers sekarang ni? 52, 57 Okay, bagi share lagi <coughs> Ajak lagi ramai-ramai kawan untuk join session malam ni uh, Rasa ilmu, rasa, rasa rasanya ilmu ni yang teramai orang share kat luar sana jomlah kita apa? mengkorsi kongsi bersama so that um macam masyarakat-masyarakat yang teringin nak tahu macam mana nak trade, uh, macam mana asas nak trade ni so kita tahu akan memberi kesedaran kepada mereka untuk uh, tidak terlalu takut pada market ni. Ha uh. market ni selesai ada walaupun kita membuat hal kita sendiri. Okey. Eh? Yes. Okey. Assalamualaikum. Oh, bos tu Awi pun ada juga hari ni. Oh, alhamdulillah. Dari Bukit jalan ni eh, Tuan Limi. Oh. Topik ni part of low frequency in the cycle Tuan Limi Adam. Okey, saya oh, siap tanya Tuan Awi terus tu. Okey, 60 eh. Okey. Boleh aku kita start eh. Terima kasih. Okay, ah ini adalah chat yang kita nak bawa kepada you all, tuan-tuan dan perempuan untuk fahami uh, business cycle. Okay. Yang pertama yang kita nampak dekat atas tu adalah four uh, phase of business cycle tanpa growth trend. Maksudnya, cycle-cycle yang biasa ada di, di dalam uh, ekonomi kita yang apa ada di luar sana lah yang menunjukkan tanpa growth, uh, tanpa perkembangan lah. Uh, kita Tu so, kata P tu adalah Y axis of level of GNP Gross national product Then X axis kita ada masa uh, It's the time Okay Dia bawa kita satu stage yang dia kata Sebagai true expansion Peak uh, Contraction Expansion Peak contraction through. So semua tu Berlaku dari zaman ke zaman Dan kita ada juga yang bawah Iaitu Real GDP Iaitu gross domestic product Iaitu uh, Apa Kadar Apa ya Pertumbuhan uh, domestik yeah. dalam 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 negeri uh, uh. dalam negara ah uh, sorry <laughs> okey dan kita nampak dari segi uh, lebih kurang pada uh, business cycle yang asas tadi Kali ni dia naik ke atas dengan trend ah uh. so juga uh, masa adalah sebagai uh, benda yang relatif kita tak tahu berapa lama dia nak naik berapa lama dia nak pergi ke pada satu satu masa ke satu masa juga dengan mistage yang sama expansion peak recession uh, recession dengan contraction ni lebih kurang sama lah ya lagi uh, dengan true, expansion balik, peak, through, recession, sama Okay Dan kita boleh nampak eh uh, graf dan chart ni sebenarnya berkaitan dengan uh, kehidupan kita sendiri tau uh, Kenapa chart ni uh, telah digaji dari zaman uh, John Maynard Keynes ni sebagai pakar ekonomi yang uh, telah apa uh, Bila saya buka buku ekonomi daripada uh, lecturer saya Inti College Mr. Yee Dia bagi tahu kepada saya uh, John Maynard Keynes punya prinsipal adalah very classical dan uh, ini adalah asas-asas ekonomi yang saya belajar ketika belajar ekonomi 101 dulu. Uh, ini sebelum saya pergi ke universiti saya Okay? Dan kita nampak juga benda ni adalah berkaitan dengan kehidupan kita. Uh, di mana kita dilahir daripada keadaan bayi. Okay? Uh, kita besar, jadi remaja. Then, uh, kita mulakan belajar dan kita bekerja. Dan bila kita dah bekerja, kita dah ada satu family. Bila kita dah ada family, kita mengembangkan kita punya family dan berterusan dari generasi kepada generasi dan kita mengalami satu phase yang menurun dan kita pun kembali ke Rahmatullah. Ha, macam tu lah. <laughs> itu dari segi business cycle tapi dalam juga peradaban manusia itu sendiri. Okay, kita tengok juga kembali kepada sejarah sejarah um, uh, sejarah dunia iaitu peperangan dan peperangan yang berlaku untuk mengembangkan satu dakyah dan juga um, Menegakkan agama Islam tu sendiri Kita tengok daripada zaman Rom Rom was not built in one day Macam mana dia rise to rise to power Daripada Parsi Dan daripada zaman, um, Islam tu sendiri Daripada uh, zaman Khalifah Pak-pak Khalifah, Bani Umayyah Semua tu ada fasa-fasa yang mereka juga Bermula dari bawah Dan mereka berkembang Dan mereka berada di puncak Dan mereka berada di puncak Ada juga pengurangan dari segi um, Uh, bila apa kelompok-kelompok uh, masyarakat yang hidup biasa tu tidak mula-mula uh, terlalu kehidupan dengan selesa ha. bila manusia ni dia dia selesa dia leka uh, itu benda yang biasa so biar leka uh, benda betul tak tak diamalkan dan maka dia diganti daripada zaman berzaman berzaman dan kita nampak ya eh, um zaman-zaman uh, kegemilangan Islam dengan agama-agama yang lepas-lepas semua semua ada masanya yang sangat relatif yang kita tak tahu pun daripada uh, kita tak boleh nak agak daripada beberapa generasi kepada beberapa, beberapa generasi ha. so gitulah dia uh, dengan uh, stock market ni ha. Uh, bila kita kait dengan apa uh, market uh, sesebuah negara yang dibina mereka mula berdagangkan dia orang mereka punya apa uh, syarikat uh, saham syarikat tu kepada uh, kepada publik iaitu bila akan uh, In national investor semua-semua investor pun boleh join in sekali dan mengembangkan business-business company tu sendiri. Ah mereka bila bisnes bisnes ini ah, dibentuk dalam satu ekonomi negara maka ia memberikan informasi yang bagaimana negara itu ah, berkembang. Ah, walaupun kita nampak macam oh company macam top ni power tetapi pada hakikatnya kita nampak ah, di bawah-bawahnya ah, apa penori-penori getah tidak mendapat ah, remunerasi ataupun remuneration ataupun gaji yang setimpal walaupun dia orang uh, kami macam tak perlu berjaya membuat uh, apa uh, company menjadi company yang agak ter teratas lah di, di dalam busa Malaysia itu sendiri uh, dan tak juga uh, boleh juga kita bandingkan dengan company-company yang berada di luar sana uh, walaupun tak kira di mana dua tak, tak kira di mana jua daripada segi um, macam apa Google okey uh, Facebook semua tu ada dia punya life cycle dia sendiri okay. Dan gini kita nak akan go through. Okay. Nak next slide tuan nasib. Okay. Ha. Ni chat yang kedua yang kita nak tengok. Tadi kita dah belajar pasal uh, ekonomi punya cycle. Now kita. Uh, tu dari segi makroekonomi punya perspektif. Dari segi apa. Uh, masyarakat sejagat. Okay. Dan kita kecilkan lagi skop. Iaitu kepada. Mikroekonomis. Ah, ha. bila kita cakap macam mikroekonomis ni macam dari segi konteks Uh, company kecil ataupun uh, sesebuah keluarga, sesebuah masyarakat, uh, sebuah masyarakat, sebuah produk dan juga sesebuah services. Okey. Dan kita boleh nampak eh daripada sini uh, setiap phase tu ada. Ada lima phase sama ada launch, grow, shake out, maturity dan bila saat-saat dia nak akhir tu adalah dia punya decline ataupun dia punya extension. Ah uh, kita akan jelaskan sikit macam uh, bagaimana Uh, setiap stage daripada segi Business economy cycle ni Dengan life cycle So, tuan-tuan dan puan-puan uh, Cuba berfikir sejenak uh, Dan berkaitkan uh, Ilmu ni Dalam kehidupan seharian Dan juga Bila saya tunjukkan uh, Stock Apa Chart uh, KICI nanti Dan kita akan nampak Stage-stage ni berlaku Walaupun tanpa kita sedari uh, Okay Terima kasih hmm. Okay kita akan go a bit theoretical eh saya just nak bagi tahu okey ah uh, bila kita nampak set economy cycle apakah maksud expansion tu sebenarnya okey bila kita nampak ekonomi tu tengah expand tengah naik okey kita akan expect yang apa GDP iaitu ah uh, kadar apa pengeluaran domestik produk tu ah uh, berkembang okey ah uh, then unemployment rate sepatutnya rendah maksudnya ah uh, dalam ekonomi tu semua masyarakat yang setiap setiap masyarakat bekerja bila uh, semua bekerja then unemployment rate tu sangat rendah. Uh, jadi bermaksud ekonomi tu sedang berkembang. Okey. Dan setiap apa inf, apa inflation uh, dari segi kadar kenaikan harga iaitu a uh, bila ha kita nampak harga kenaikan harga barang tu uh, ada setiap tahun dan kebiasaannya setiap ekonomi dunia pun sendiri uh, akan ada average ni iaitu target biasanya dalam 2%. Okey. Dan biasanya uh, bila ekonomi berkembang ni semua hutang-hutang dibayar pada masanya. Patut pick kita nampak eh. Yang baru-baru ni BNM Bank Negara pun dah berendahkan dia punya interest rate kepada 1.75%. Masih tak berubah eh. Ha maksudnya dekat sini hutang apa interest rate untuk membuat loan tu sangat rendah. Dia memang menggalakkanlah lah uh, bila kita tengok Ministry of Finance kita okey. Uh, Tengku Zafrul dah apa libatkan dengan apa uh, propose semua prihatin semua tu memang betul-betul menggalakkan uh, masyarakat kita kat Malaysia ni untuk spend. Ha. So janganlah jangan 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 uh, bukan nak kata tak perlu save. Okey, kita perlu save tapi pada masa sekarang ni tampaklah uh, bila masa kita dapat approval semalam kita dah dikupas oleh tuan uh, Siraj Fahmi katanya keluarkan 10k tu untuk berbelanja pada tempat yang sepatutnya. Okey, ha uh, janganlah masuk dalam Uh, share share uh, siapa-siapa ni ya? share kan ya? Atau lagi ye eh? <laughs> okay dan kita nampak juga bila um, involvement masyarakat dalam negara uh, makin apa meningkat dan bila kita nampak juga uh, nampak uh, dalam stock market tu sendiri investor-investor uh, yang baru tercipta oh, nampak macam kita nampak daripada sekarang ni pun banyak-banyak uh, kelas saham yang ada termasuk kami semua sekali uh, itu adalah indication yang apa ekonomi kita ni akan cuba untuk berkembang. Ah, okay? Kita belum fully expansion tapi kita tengah berkembang. So, kita punya expect recovery mode tu adalah sekaranglah. Okay, Dan apabila bila dah sampai satu masa nanti, uh, ekonomi telah berada di atas ya. Eh? Uh, harga barang pun makin lama makin naik. Dan satu masa nanti bank negara pun akan menaikkan dia punya interest rate tu juga. Ah, pada masa itu Uh, loan pun makin lama makin mahal. Uh, then, uh, orang pun makin susah nak buat loan lah. Kira -kira macam uh, bank berjaya membuat profit daripada uh, loan yang apa uh, interest rate yang dinaikkan tu. Okay. Uh, then tu, bila masanya itu yang kita nampak ekonomi negara tu berada di atas. Okay. Dan ia yeah, makin lama makin surut apabila kita nampak satu fasa ni yang kita akan pergi kepada contraction. Uh, bila kita nampak uh, nak berhutang tu makin jadi makin mahal sebab interest rate bank dah naikkan okay? dan orang pun akan cuba untuk menyimpan duit ha, semua kata-kata -semua financial planner pun dah start lah okay? you all kena start saving duit ni sebab kita tak tahu the next cycle uh, macam covid ni akan berlaku lagi tak lagi berapa-berapa so kita kena start up kita punya saving dan bila kita nampak juga uh, dalam apa? Uh, interest rate dalam bank tu sendiri Uh, tinggi, bermaksud kalau kita letakkan duit dalam fixed deposit uh, ada juga return ni sebabkan interest rate tu dah tinggi uh, so bila kita save, quit, sebenarnya kita dapat duit juga walaupun slow lah uh, walaupun kita boleh still lagi invest dalam stock market tu sendiri uh, untuk menjana pendapatan ekstra tu okay, dan pada masa itu juga perkembangan-perkembangan uh, syarikat juga makin lama makin rendah bila orang dah start saving bila orang dah start saving ni, orang makin lama makin berjimat cermat then bila dah jadi macam tu, orang pun start Uh, berkurang lah nak beli produk-produk tu-produk ni then sales product pun start decreasing bila dari macam tu terkesan kan revenue company company pun macam aduh saya tak dapat buat sales lah tahun ni uh, dah masyarakat tak beli dah punya produk macam mana eh aduh. Ya, makin lama makin kurang so growth pun dah decrease okay. bila dah makin lama company pun berkurang revenue dengan profit syarikat mereka kerana kurangnya sales kerana consumer tak beli dan itulah bila pada masanya gaji-gaji staff yang bekerja dalam company tersebut menjadi satu liability, menjadi satu kesan yang uh, agak uh, kan nak kata sedih tetapi uh, syarikat juga kena perlu mengimbangi dia punya uh, apa uh, balance company tersebut supaya sales dapat uh, di generate dengan kos yang dia ada. So bila terjadi macam tu unemployment rate pun start menaik. Orang pun start kena buang kerja, start kena VSS. Okay. Bila tadi macam tu, okay, unemployment rate pun start naik. Bila dah orang tak spending, ekonomi ni pun jatuh dan makin lama ekonomi pun jatuh ke bawah. Dan itulah pasal yang terakhir daripada economic cycle. Iaitu throw lowest point. Okay. The whole cycle start to renew and balik ke expansion sekali lagi. Itulah yang kita tengah Berada sekarang ni True Iaitu the lowest point Okay Kita nampak Apa uh, um, bila ekonomi tu jatuh Dah di bawah Semua covid Belum berlaku So ni Kita berada dalam dalam Fasa uh, teruk ni lah uh, Then kita expect Untuk berada dalam Fasa, fasa expansion uh, Mungkin dalam setahun lagi bila Sebab vaksin dah ada kan uh, So Bila vaksin dah ada Orang pun tak takut nak keluar So Unemployment rate pun InsyaAllah akan menjadi uh, Baik semula uh, Itu adalah Fasa ekonomi cycle Okay Saya Saya Amik masa kejap Okay just nak tengok komen Ada tak So far so good ke Faham ke tak Macam mana economic cycle ni Berkaitan dalam kehidupan seharian Tuan-tuan perempuan yang bekerja Okay Komen KDNK Ya yeah, okay Komen sendiri Okay Okay So far so good eh Pukul so, kalau ada soalan sila-sila sebelum saya continue kepada life cycle Oh Ada iklan sikit eh daripada team kami Okay Sebelum kita mulakan kepada life cycle Okay labu ni saya lihat ramai sebenarnya partisipan yang tidak mempunyai ilmu yang cukup untuk mereka menceburi bidang saham panjang pengalaman saya 13 tahun dalam bursa Malaysia dalam trading dan juga melabur ni saya lihat ramai sebenarnya partisipan yang tidak mempunyai ilmu yang cukup untuk mereka menceburi bidang saham masa untuk minum air sebentar Hei, uh, apa yang orang komen kata, faham Good time lah kan nak belajar inspor, belajar saham untuk write the expansion Ya yeah, betul, Cik Afida, Puan Afidah Liana Sebab uh, ekonomi kita akan melalui fasa perkembangan tersebut Dan amat-amatlah rugi kalau kita tidak uh, mengikuti uh, perkembangan tersebut uh, Arah Harapnya tiada uh, Perbalahan politik yang sangat ketara dan Berbanding 2 tahun lepas Uh, dan uh, setiap menteri pun sepatutnya fokus untuk uh, apa <coughs> memberikan yang terbaik kepada rakyat-rakyat so that ekonomi berkembang semula okey dan itulah kami sebagai uh, tim smart saham pun uh, berusaha untuk uh, apa uh, memberi uh, kesedaran kepada masyarakat umum dengan mengadakan kelas smart saham asas yang akan berada uh, pada tarikh Uh, 26 sampai 27 Disember ni uh, selama 2 hari uh, kita akan ajar pengenalan pengenalan asas dan kepada saham dan uh, bagaimana untuk apa menjadi pendapatan, uh, pendapatan yang paling simple yang dah proven uh, okay okey untuk you all join okey antara yang kita akan cover juga uh, banyak ada di sini tuan-tuan berehat -tuan dari segi asasnya okey okay uh, okey dan kepada-kepada yang telah bila lama berkecimpung dalam apa uh, uh, saham ni kalau nak menambah ilmu walaupun kita sudah lama trade uh, uh, dalam dunia pasaran saham ni tapi kita nak mendalami uh, tidak salah untuk kita belajar secara online dan tidak salah juga kalau kita nak mengembangkan ilmu tu dengan berguru. Kerana kadang-kadang kalau kita belajar online ni uh, kita dapat informa informasi information yang banyak tapi kita tak tahu nak connect. Uh, kita belajar sana, sana sana sini kita tak pernah nak hubungkan dia. Dari situ kita bergurulah dan saya pun sendiri takut untuk <coughs> involve dalam market dulu bukan sekadar kerja sebagai auditor dulu tapi sebagai accountant sendiri we are very risk averse so kita pun takut untuk involve dalam market ni tapi bila saya berjumpa dengan Tuan Awi Adam dan tim Smart Saham dan saya belajar kelas Smart selama 4 hari bukan itu saja online sebanyak 7 hari dah sekarang dan boleh repeat, repeat, repeat kelas video tu dan boleh praktis dan juga boleh dipraktikkan oleh siapa-siapa yang daripada kosong terus ha, InsyaAllah, tim kami ha, akan membantu you all Okay? Okay Balik kepada slide kita okay ha, Dari mana tadi? Okay. Business Cycle, you all dah faham eh? Clear eh? Okay, dari segi kesinambungan Life Cycle ha. Kita nak cakap pasal jenis produk dengan services Okay uh, Paling biasa pun kita boleh ambil trend lah eh uh, Trend yang paling simple lah uh, Yang dalam bisnes yang kita boleh nampak dekat luar sana Okay Kalau kita perasan um, Bisnes bubble tea uh, Start dengan chat time, Dengan Tealift Dengan Gongcha Dengan boba Dengan Tiger macam-macam lah Dan kita nampak Semua tu dulu berstart dengan siapa dulu ha. Yang kita boleh nampak yang mana lama tu ada dia punya start Dia punya offer promotion semua tu dia punya launch pun memang ramai satu fasa And then lepas tu datanglah produk, produk baru Then sekarang Apa dah jadi? Ha. Apakah stage stage um, Produk Boba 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 T tu sekarang? Ha. Itulah kita nak go through Dengan life cycle ni Okay Yang kita Dan saya explain sikit eh ha. The life cycle ni biasanya ada lima Dan extra sikit kalau dia pandai ha. Itu extension Okay Setiap produk akan melalui Iaitu fasa launch bila mana saya ada sebuah sebatang pen yang katanya boleh uh, boleh tulis dengan dengan dakwat halimunan. Ah, saya saya buat trademark dengan copyright pada atas produk tu yang saya saja boleh buat produk tu. Ah, okay, saya launch produk tu, saya fokuskan dengan marketing, saya pergi marketing team dan saya offer value kepada tuan-tuan dan puan-puan yang kata saya ada pen boleh tulis ing halimunan, okey sangat-sangat special semua tu. Okay, dan semua tu akan mengalami fasa startup cost tu sendiri. Ha, bila kita nak set up app ke apa, bila kita nak set up uh, team, kita nak set up uh, orang yang boleh buat sales semua tu. Okay, okay akan ada masa yang ber, uh, melambatkan jenis, daripada sales dan juga profit. Sebab kita akan pulang-pulang buat sales dan pada akhir bulan atau akhir tahun baru kita recap balik, kita rekod, kita tanya buku. Okay, berapakah cost yang kita telah spend pada tahun ni? Ha, kena, sebab itulah kenapa profit tu delay daripada sales growth. Kita nampak sales kita berkembang dari masa-masa ke semasa. Okay. Dan kita nampak profit kita lambat sikit sebab kita nak take in factor growth tu. Uh, apa? Cost-cost uh, semua. Okay. Then, bila mana uh, team marketing semua dah function, app semua dah jalan, uh, apa, gunakan Yeza, Yeza ke kan? Uh, daripada Tuan Lamar. Okay. Uh, then rapid sales growth tu akan berlaku Okay Dan kita akan nampak uh, Profit Okay Dan cash pun banyak masuk Customer-customer uh, semua bayar on time Okay Then pada satu mana ketika Tiba-tiba Ada pula uh, Apa uh, Semua orang dah tahu dah Semua orang dah tahu pasal produk kita uh, Dah Apa uh, Ada pula um, Company baru yang buat pen Yang sama jenis saya Dan dikembangkan lagi Dan dia pun buat copyright yang, yang Untuk dia punya pula Ah, saya tak tahulah apa, saya pun tak dapat fikir. Tapi <laughs> dan pada masa itu kita boleh nampak kita punya sales ah, dah makin lama start dekat atas dan kita pun nampak eh dia punya uh, sebabkan market dah tahu pasal produk kita dan kita pun tak membuat sejenis apa perkembangan dalam produk baru kita. So produk tu kekal sama. Ah, dan bila mana adanya kompetitor-kompetitor baru, okey, dan dia orang pun uh, menjualkan benda yang sama yang lebih bagus daripada kita, so dia orang punya sales lah pula yang naik kan ha kita punya akan terkacau so itulah fasa checkout yang kita pun uh, sebagai company pun terkata-kata ya Allah macam mana company aku ni nak survive ha dan bila sampai ke stage yang seterusnya adalah maturity ha kita punya sales pun start berturun profit margin pun start berturun cash flow kita pun tetap sama je tak berubah dari masa masa ke masa so kita punya growth rate tadi tu dah makin berkurang tak macam tak berkembang dan bila mana pada masa itulah um, uh, company company akan tested sama ada atau dia sama ada dia orang nak uh, mengeluarkan produk yang baru ataupun sedihlah untuk jatuhkan balik kembali ke tanah dan itulah dia fasa decline iaitu sales semua decline jatuh dan company pun terima kekalahan dia orang kepada company yang lagi bagus dan apa uh, syarikat pun uh, bersedialah untuk exit the market dan itulah kebanyakan yang terjadi kepada syarikat-syarikat uh, senyap -syarikat, uh, berhad yang kecil-kecil macam SME. Mereka menjual satu produk saja ataupun kita buat um, apa apa namanya dropship ke apa kita buat satu produk je. Kita buat tak ada buat, buat produk lain. So kita buat produk tu, produk tu, produk tu, produk dan bila orang lain pun memarketingkan produk yang sama dan kita akan melawan dengan market diorang. Uh, bukan sekadar dari segi negeri. Lepas tu makin lama berkembang dari segi daerah. Tiba-tiba dekat kampung yang jiran sebelah pun dah tahu pasal produk kita. Uh, Itulah masalah bila market tu dah saturated dan makin lama, kita pun exit the market sebab kita pun dah tak dapat menjual produk tersebut. Uh, okay. Sekian daripada segi Life Cycle dengan Economic Cycle. Okay. Apakah kesinambungan daripada Economic Cycle dengan Life Cycle ni? Tuan-tuan dan Puan-puan faham ke tak macam mana um, Economic Cycle dengan Life Cycle ni berkait rapat dengan kita punya Stock Market? Uh, so kita nampak kan, uh, Economic Cycle tu dari segi ekonomi negara And kita nampak life cycle tu dari segi produk and services. sebelum saya apa, pergi pada uh, sejenis contoh chart yang kita nak tengok. Tak, tak lain tak bukan tu, cuba ya. KSI okay, kita sendiri. Yang tuan-tuan dan perempuan akan nampak sendiri bagaimana um, indeks tu sendiri tu terbentuk. And kita boleh expect company-company pun mengalami fasa yang sama. Okay. Kita ambil contoh yang paling simple. Okay. Eh. Sebelum tu saya ambil contoh, ambil soalan sikit. Teknik ni dekat mana market boleh apply Okey, okey. menjawab soalan Nazim No Okey, Kita perlukan uh, Ilmu untuk study bagaimana uh, Sebuah company tu mempunyai Produk ataupun uh, Services yang mereka offer Yang boleh nampakkan Kepada kita yang kita ni Boleh uh, invest dalam company sebut Okey, contoh macam uh, Top Glove, Okey, saya ambil contoh Top Glove dulu Ataupun company-company company rubber glove yang lain lah Okay, sebelum COVID Ada tak Siapa-siapa yang Tahu pun rasanya pasal Glove ni Ada lah kan, sikit Tapi tak ada orang Tak ada Tarikan atau minat kepada company tersebut ha, uh, Boleh juga kita ambil Itu sebagai fasa di bawah Itu sebelum dia jadi launch pun Dan apabila COVID tu hadir dengan uh, Dengan apa uh, Dengan apa Dengan dunia tu sendiri Dan kita nampak Um, uh, demand kepada glove tu sendiri naik Uh, so secara tak sengaja, company-company glove dengan rubber ni bolehlah market kan dalamnya produk iaitu kepada uh, ni lah, kepada apa, Ministry of Health, kepada hospital dan uh, so, dia orang pun ada dia punya uh, competitive advantage ataupun comparative advantage mereka dengan natural glove ni saya ada copyright. Saya ada trademark yang tak ada orang boleh copy. Kalau orang copy, saya saman. Ha, uh, macam tu. So, dia orang ada produk yang tersendiri. Maka dia orang launch kepada publik dan secara tak sengaja benda tu adalah menjadi satu growth di mana mereka start dapat profit iaitu uh, KKM pun beli, hospital pun beli. So kita nampak sales tu pun naik. Uh, mereka pun start lah nampak profit tu. Uh, then excess cash inflow juga. Okay. Dan sekarang apabila um, <coughs> kita dah daripada semasa ke semasa kita nampak harga top blue, forever uh, K plus semua dengan saham-saham healthcare semua naik kan. Apa yang terjadi lepas tu? News semua-semua keluar. Ah, uh, joins the the bandwagon. Ah, uh, Notion joins the bandwagon. Prelexus buat mask Ah, uh, VZ1 pun nak set up kilang. Semualah nak set up kilang. Apa akan jadi pada market sendiri? Ah, uh, kita nampak eh. Bila masa kita dah nampak news-news ni -news keluar, itu adalah masa untuk kita berjaga-jaga. Ah, uh, mana pasar ni adalah ni adalah pasar shake out. Kerana ah uh, market dah start saturated Dan ramai-ramai lagi yang join nak buat glove ni Apa yang akan terjadi kepada harga glove tersebut dan satu artikel pun dah bagi tahu average selling price of glove is getting lower dan itu sendiri dah jadi indication yang cukup jelas kepada um, fundamentalist walau macam saya yang boleh mengatakan company-company glove yang kecil-kecil ni pun boleh mendapat revenue mereka tetapi average selling price glove tu dah makin turun apakah yang akan terjadi kepada dia mereka punya revenue macam mana sales dahlah, dia orang dahlah dah buat kilang baru nak start kilang bila nak start sales Uh, dan memanglah vaksin tu ada. Uh, vaksin tu masih dalam progres dan uh, tidak dinafikan juga yang kita pun setiap hospital akan memerlukan uh, glove untuk bersuntik vaksin tu nanti. Dan kita tahu yang kita pun boleh terima. Uh, Jepun pun uh, start hidup dengan komuniti mereka dengan covid tu sendiri. Uh, kita pun uh, walaupun kes tu itu meningkat, saya bukan nak kata kes itu meningkat tu adalah satu benda yang uh, okey. Dia negatif, tetapi uh, masyarakat kita akan learn to live with the COVID-19. Uh, bila kita learn to live dengan COVID-19 ni, kita start pakai hand sanitizer, start social distancing, all our business activities semua berkaitan, berkait tak rapat dengan uh, healthcare. So, hasil lagi ada um, extension daripada segi sales of services yang company-company yang dah uh, di bawah tapi yang tak dapat buat sales, itulah kenapa-kenapa mereka start involve dengan Glove kerana dia orang uh, mereka punya bisnes asal tu sendiri tak berjaya untuk membuat sales mereka ah uh, so mereka membuat extension itu sebut dengan menambahkan glove dalam bisnes cycle mereka dan dalam dia orang uh, mereka punya apa company revenue tu sendiri uh, dan pada bila masa nanti company tu juga akan mengalami decline tu juga satu nanti ah uh, sebab uh, kebanyakan company dah start buat glove uh, harga glove pun makin turun dan itulah juga kenapa uh, revenue dengan sales daripada syarikat tersebut kalau kita buat kajian dari segi annual report ataupun quarterly report dia dah bagi tahu dalam tu okey sales syarikat ni datang daripada diver sini daripada a so daripada b daripada c kalau company tu cukup pandai untuk diversify iaitu pem kan okey contoh macam company apa company uh, saya kan saya buat uh, globe lepas tu saya involve dengan vaksin Lepas tu saya involve dengan in hospital So ada tiga cabang revenue saya Macam tu kan ha. So bila kita nak lawan kompetitor tu Dari segi tiga cabang ni ha. So kalau kita hilang satu kita lagi dua Macam tu ha. So kita nak faham dari segi bila kita, bila kita, Kalau kita tak faham nak baca and report Kita bolehlah rujuk kepada Analyst-analyst yang yang lebih bertahuliah Dan juga berlesen untuk memberi kita uh, idea Ataupun cadangan yang berkatakan Okay dia punya revenue dah start turun Dan memberi kita direction juga sama ada kita perlukah lagi invest dalam company tersebut. Uh, ataupun kita nak trade tetapi kita tak sure uh, bagaimanakah cycle produk tu sekarang. Uh, so itulah juga news dengan statistik semua tu uh, daripada news-news macam DH lah. Uh, okay. Kalau kita tunjuk contoh uh, chart kita macam KSI Ni eh? Ini adalah contoh yang paling simple lah kalau kita nak tengok dari segi apa economic cycle ataupun dari segi, dari segi business life cycle sendiri. Kita nampak eh dari segi apa dari 1991 ni chart bulan bulanan eh saya ambil contoh paling simple sekali dia mengalami proses kenaikan dia dan dia berada di atas dan jatuh balik bawah dan dia memulai proses recovery dia daripada bertahun-tahun tahun dan sampailah ke peak dan sekarang apa yang dia tengah buat sama ada dia decline ataupun extension itu adalah persoalan yang kita perlu fikirkan pada masa akan datang kalau market nak boom Okay. Tahu apa yang kita kena buat. <laughs> Itu adalah ilmu-ilmu asas yang kita perlu tahu bagaimana nak uh, fahamkan business life cycle dengan product life cycle ni dengan stock market kita. Okay. Dan kita tahu stock market ni bergerak uh, dengan expectation, dengan speculation. Bila kita nampak satu company tu, oh, um, apa, this company backs a contract worth something, something million. And bila efektif? Tahun bila? Ha, itu akan menjadi satu speculation yang revenue dengan sales company ni akan grow. ah ha, itulah dia. Ha, then, bila kita nampak benda ni dah bergerak, then kita tunggu ke belakang. Iaitu, bila kita dah speculate harga ni ke depan, berapakah sales dengan profit yang dia sebenarnya bergenerate? ah ha, itulah sebenarnya kenapa kita perlu fahamkan ilmu uh, financial report ni juga. Bila kita faham asas business cycle ni, then kita datang balik Patah balik belakang sikit, relax Be skeptical, kenapa harga ni naik macam ni Kenapa harga dia turun macam ni Apa bisnes yang ni buat ha, uh, Jual beli saham juga untuk buat bisnes uh, So kita boleh faham uh, Bila kita apa, when we we do uh, Alumni online Wyckoff sendiri pun uh, Saya sendiri sebagai tenaga, pengajar pun Memberi mereka apa tips untuk macam mana uh, memahami uh, Perjalanan sesebuah company tersebut uh, Walaupun tiba-tiba QR dia naik tapi uh, dia, uh, dia punya stock market tiba, -tiba jatuh. Uh, kenapa kan? Orang take profit lah kan? Sebab company dah announce sell on news. Ah, uh, ni tiba-tiba uh, QR negatif tapi chart positif. Alamak kenapa pula? Kenapa? Uh, dia nampak company tu dah ada revenue yang dah expected pada period tersebut. sebab uh, sebab itulah dia jatuh sekejap je. Kata naik balik. ada uh, adalah certain chart yang apa? Uh, Wyckoff, Wyckoffian alumni pun sendiri tahulah ya. <laughs> Saya tak nak mention. Okay. Saya pergi kepada orang komen sikit ada apa-apa tak Grave price supply and demand can relate to the invisible hand Adam Smith ke Can relate to the invisible hand Dari segi growth price supply and demand Ya yeah, kita boleh apa kaitkan dengan apa ekonomi market sendiri Kita nampak Player-player Top Glove macam Rubber Rack semua tu dah uh, berada di atasnya Then player-player uh, baru dah start join in The club untuk menjual benda yang sama Then apa Itulah dia uh, Sales tu akan, akan ada Tetapi Sejauh mana dia boleh pergi uh, So itulah Dilema-dilema uh, product cycle ni Sama ada dia Company-company yang besar memang boleh sebab dia ada that niche atau niche product ataupun trademark copyright yang dia ada tu. Yang tapi company dia yang baru join ni apa yang dia ada. Ha. so ke likelihood of them to exit the market is very high compared to yang dah established Sama. Ha, ah ha. uh, faham tak saya tuan Hafiz? Tuan Hafiz Musanif. Ye. <laughs> ah okay. uh, I'll let you chat ada slide seterusnya ke? Tak ingat. Ha, ah, Okay.. Okay.. ni ah, Inilah penutup kepada kita punya session Tuh.. So, dari segi apa.. Ekonomi dan market tu sendiri Ha, ah, Ni pun saya pinjam daripada uh, Tuan Yat, tuan Abu Adam sendiri Dan sentiasa streskan kepada uh, kami Haa.. Uh, Alumni-alumni Smart Saham Yang apa.. Kita sentiasa pernah faham yang Ekonomi dengan market itu bergerak secara legate ah, Okay.. Market gerak dulu, ekonomi datang kemudian sebab data-data yang kita nak publish tu akan ambil masa. Betul tak? Saya pun sebagai accountant pun, uh, company akan buat sales dulu. Okay, yang record sales ni saya. <laughs> Bila saya nak record sales tu, so nak keluarkan buku berapa sales yang kita dah generate, lambat lah kan? Saya dapat, uh, dah buat sales untuk bulan Disember kan? Contoh kan? Uh, November, sorry. Tapi saya nak record apa uh, buku dalam, dalam account saya, takkanlah bulan November, apa awal Disember kan? So, ambil masa sikit. So, saya silap mid-Disember baru dapat. Itulah kenapa ekonomi tu Uh, lambat sikit datanya daripada market. Uh, so kita nampak dari segi sector rotation tu kita tahu market akan bagi kita indication uh, apakah uh, yang menggerakkan uh, market tu sendiri dari segi sektor. So kita ambil contoh dalam gambar ni uh, dari segi finance teknologi tak tahu cyclical yang telah apa uh, memulakan fasa boleh kata nak bull tu belum bull lagi sebab Uh, kita pun masih ada masalah, masalah political instability semua tu uh, budget pun baru lepas so kita masih lagi dalam fasa awal okay uh, kita nampak uh, apa dari segi ekonomi sendiri uh, kita pun dah melepasi satu fasa yang semua orang dah kena PKPB MCO okay dah start dah berada di bawah dan orang pun dah start hilang kerja okay itulah dia um, boleh kita kata sebagai full recession juga Okay, tapi uh, kita market kita belum lagi dalam keadaan yang bull untuk berkatakan long run tu Okay Dan kita sendiri nampak eh um, Dalam COVID-19 punya case sendiri pun Kita nampak yang semua orang dah apa Start bekerja dari rumah Dan menggunakan teknologi Okay Orang pun dah start pakai e-payments Dan start beli apa uh, Beli barang-barang macam furniture kan Tiba-tiba naik uh, Beli start barang Beli perabot-perabot untuk bekerja dari rumah Setup ni tak cukup lah Nak kena ada ni lah Kena ada tu lah So pun Consumer adalah cyclical um, consumer product yang bergerak pada waktu market bottom ini. Ha walaupun dikatakan orang macam tak cukup duit ataupun orang nak kerja, itulah kenapa government intervene dengan prihatin tu dengan EPFnya bagi boost untuk menggalakkan orang spend. Selamatkan kita punya ekonomi daripada ke bawah lagi. Ha secara tak sengaja market dah bergerak dulu. <laughs> so, itulah itu adalah yang kita akan expect dalam masa-masa akan datang. Okay, dari segi early recovery, okay, market pun perlu berada dalam keadaan tip top pada waktu itu ah dan memberikan kita indication okay alright ada apa soalan tak sakit ni Saya tengok komen sikit. Okay. Clear tuan Okay Okay Nampaknya macam nanti ada soalan Dan seterusnya Okay yeah, yeah, semua uh, kalau faham-faham tu say lah faham ni yeah, faham tak ada, tak ada masalah ke nak faham semua ni Saya rasa macam uh, mungkin untuk pelajar-pelajar uh, ataupun trader yang baru nak bermula akan rasa benda ni agak overloaded uh, Saya sebagai uh, pelajar accounting Dengan ekonomi daripada guru-guru saya pun ambil masa juga nak memahami Cycle-cycle uh, ni ketika apa, mengambil exam tu sendiri pun Haa uh, Maksudnya, Memang macam boleh goreng lah ayat-ayat ni Sebab uh, belajar ekonomi kan uh, Itulah dia Then bila kita apa uh, Bila saya sendiri ber, ber Involve dalam stock market ni barulah Information-information tu Tiba-tiba uh, click -tiba uh, Macam dah sampai satu tahap yang saya rasa wow Mind blown uh, Itulah dia Team-team uh, Smart Saham dengan kelas Wyckoff yang berjaya uh, Menjadikan saya sedemikian Dan uh, akhirnya uh, Terima kasih juga kepada a uh, Tuan Abdul Adam yang sudi menjemput saya sebagai apa trainer Wild uh, Wakeoff dan juga untuk slot malam ni dalam Bursa Chat dan kita juga adalah uh, dan kita juga berkolaborasi dengan Bursa AI. Ha so adalah satu uh, benda yang uh, saya rasa sangat apa uh, bertuah dan a uh, uh, dan saya rasa terpanggil untuk memberikan yang terbaik kepada masyarakat-masyarakat uh, umum untuk memahami Uh, apakah benda-benda yang -benda kita perlu tahu untuk apa uh, melibatkan diri dalam stock market tersebut okey okay. okey apa ni a Aiman yang dalam box hijau tu masuk stock in play pada masa tersebut ya yeah, tu Aiman ah uh, tu adalah cadangan-cadangan uh, uh, apa biasanya kebiasaan-kebiasaan sektor yang boostkan market sebab bila saya cakap pasal apa a uh, business cycle tadi okey cuba fikir balik uh, ingat balik semula apabila um uh, apa interest rate tu dah start ke bawah kan kenapa financials tu bermula uh, memulakan langkah awal untuk market recovery dan juga ekonomi recovery tu uh, sebab uh, galakkan orang buat loan okey uh, ambil loan pun murah buat loan rumah pun murah kan bila kita tengok balik dekat dekat, dekat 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 sektor tu kan so bila kita nak buat uh, rumah pun murah Then uh, itu menjadi satu income kepada kepada teknologi finance juga kan, ah uh, sektor finance juga. Then kita boleh nampak juga sektor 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 teknologi sekarang ni. Apakah yang dikompangkan di market? Iaitu potential 5G. Ah uh, potential 5G. Siapakah yang nak nak lead the the market ni? Ah uh, siapa TM ke? Ah uh, siapa lagi? Uh, macam Tesla, Facebook, Google semua dah ada dekat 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 market ke sana. So orang yang lead even the US recovery itself dan secara tak sengaja um we get the spill over effect. Ah uh, so nak tak nak company pun uh, terpaksa okey uh, melibatkan diri dalam sektor teknologi ni daripada apa sebelum ni bayar cash kan dekat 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 kaunter susah so, so, pakai e-payment. Ah uh, tu pun dah boleh jadi indication yang teknologi ni uh, satu benda yang apa a uh, memberikan indication juga yang uh, market dengan ekonomi tu sedang bergerak ke arah yang lebih baik ah uh, itulah kenapa sektor-sektor sektor-sektor ni menjadi uh, satu suggestion dalam kita punya uh, sektor rotation ni. Okey, bila mana apa bila, uh, market tu sedang bull dan kita nampak uh, industri macam uh, kita tahu bajet 2021 ah uh, banyakkan kepada healthcare kan. Tapi kita tampak apakah projek-projek yang masih lagi delay pada masa ni. Ah uh, kita punya high speed rail. Adakah high speed rail tu akan mengembangkan kita punya ekonomi pada masa hadapan? Ah uh, wanak pendapat berkata ya yeah, sebab ia memudahkan perjalanan uh, orang daripada tempat ke tempat dengan kadar kelajuan yang laju tanpa menyebabkan uh, apa traffic jam dan uh, juga promote uh, e-technology kan uh, macam green technology so secara tak sengaja uh, industrial product apa industrial item macam steel ke kayu ke semua tu akan uh, naiklah juga bila kita nampak sales together kan ha uh, then bila masa pada mana um, cycle produk tu berada apa market ekonomi tu berada di dalam uh, fasa di atas kita nampak lah ha, okay. orang pun dah start okay. Um, spend macam biasa okay. Uh, produk kita ada sales ni kita ada sales tu kita nampak lah uh, ada produk ni boleh boleh apa um, yang, orang spend lebih ada ada produk ni lebih kurang so kita nampak orang spend kepada apa jenis-jenis produk tu bertukar-tukar dari semasa ke semasa ha. okay. Soan Saifullah muzaki Yusuf. Okay, satu cycle market rotation ni biasa lama. Okay, Ingat balik saya dah cakap kat uh, pada pada masa yang paling awal tadi yang life cycle dengan business cycle ni biasanya relatif tuan-tuan dan puan. -puan. Uh, masa ni rasa Tuhan. Uh, kita kita tak boleh nak expect secara bulat-bulat yang apa dia akan naik pada bila masa. Uh, yang kita tahu uh, kerana apa dia naik. Ah uh, tapi kita dalam dalam apa, dalam Wyckoff uh, alumni uh, kita diajar untuk mengantisipate benda tu. Okay. Masa dalam pelama tu adalah eh, kita punya emosi lah Kita nak biasa tu kan. Kita nak invest dalam satu company kita nak, nak quick profit nak cepat kan. Tapi kita tak nampak produk-produk uh, yang dia offer tu satu cycle tu boleh pergi berapa lama. Eh? Kita tak tahu pun uh, Nestle tu boleh stable sampai sampai harga dia 100 lebih. Tapi pada masa dia naik tu siapa yang perasan? Ha, siapa yang tahu? Okay. Ha, kita tak tahu pun berapa lama pada masa COVID tu melanda uh, satu dunia uh, top glove uh, naik, naik, naik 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 naik, tapi kita tak tahu. Ha. So semua tu adalah biasa dari segi masa tu lah benda yang apa uh, sangat sangat relatif dan kita sendiri boleh ambil pengajaran yang apa uh, dari segi perkembangan ekonomi semasa ni kita boleh relatekan dengan uh, business cycle kita sendiri uh, business cycle yang ada dekat yang kita belajar tadi kepada stock market tadi uh, so slow-slow menimba ilmu dan fahami uh, business cycle ataupun product cycle kepada company-company yang kita nak invest atau trade ni walaupun kita dah terbeli sesaham itu tapi kita nak tukar kepada more investor <laughs> jadi kita nak kepada more investor maka study-study lah kenapa company tu kenapa company tu boleh untuk kita stay kan uh, kita punya pegangan dalam syarikat tersebut. Ah, ha, kalau tak nanti terciduk selama 10 tahun. Okay. Adakah setiap company kena invest short term je? Kalau nak hold saham dengan company tak boleh ke? Oh tak ada masalah Tuan Nazim. Um, bergantung pada pemahaman kepada business cycle uh, company tersebut. Ah, uh, kita uh, perlu uh, kenal company tersebut apa yang dia buat untuk masa yang Adakah dia involved dengan 5G? Adakah dia involve dengan um, green technology Macam dia, apa budget yang Badan uh, Belanjuan 2021 yang kita uruskan, uh, yang dibentangkan baru-baru ni Dan kita pun tertunggu-tunggu juga RMK uh, Rancangan Malaysia ke-12 uh, 5 tahun akan datang Okay, apakah Dana-dana um, uh, yang -dana diperuntukkan kepada sesuatu -se -se sektor Dan kita pun boleh anticipate benda tu dalam kita punya stock market Sebab um, At the end of the day Kita expect revenue dan company sales tu Perlu berkembang ah uh, saya tak sengaja, stok uh, harga stok tu pun akan naik juga sebab orang berminat dengan company ni okey selagi company tu ada demand uh, perlukan demand daripada orang untuk apa yang mereka uh, memberikan servis dengan produk yang terbaik kepada customer-customernya selagi itu ada um, demand daripada harga-harga stok saham tersebut okey dan kita pun tahu stok-stok macam uh, few company macam great tech yang naik-naik tak turun uh, kita perlu kenallah kenapa great tech ni naik-naik macam tu apa business model dia Ha, uh, apakah produk yang dia offer ha, uh, so semua kita kena tahu Dan kita kena faham Dan kita kena baca Dan kita kena gaji uh, Bukan follow-follow by call saja Kenapa beli dan jual Tapi tak tahu apa Okay Alright. Sekarang kita berada di pasar mana Okay nah, Dari segi um, Sektor rotation Kita punya cycle sekarang ni Boleh kata ada di persimpangan lah <laughs> dari segi market bottom ataupun dengan full session tu tapi nak recovery di dalam somewhere tengah-tengah lah ah uh, selepas mungkin selepas interception tersebut dari segi market bottom rasanya dah uh, dah boleh kata bottom uh, itu pun uh, apa yang telah di apa uh, um, apa jadi sharekan idea daripada, daripada apa tuan Faisal dengan tuan Wei Adam sendiri okay uh, dan kita boleh katakan dari segi interception dari segi market bottom dengan full session tu Ataupun dah ke atas sikit Tapi masih belum bull <laughs> Macam tu lah Itu um, analisa, analisa kami ya Financial cycle dan financial table Kalau perkara yang sama ke Financial cycle dan financial table Hmm Kurang faham sikit soalan tu <laughs> <laughs> Kalau nak hosam Maybe boleh beli tenaga Makan dividen Ya itu tak ada masalah Tuan Muhammad Izzuan Memang tenaga tenaga nasional berhad setakat ni masih lagi uh, company yang boleh kata consider uh, bukan nak kata monopoli tapi major oligopoli di mana mereka apa, control uh, the largest market share dalam dalam uh, utility ni lah so kalau dia orang melibatkan uh, involvement dalam in, apa uh, green, technology kan, teknologi hijau uh, itu akan lagi boostkan dia orang punya uh, market secara apa walaupun pada masa yang sama uh, apa pengguna-pengguna elektrik masih lagi ada kan uh, so kita pun tahu kan um rakyat kita sekarang ada 33 juta okey lagi pada masa akan datang berapa juta pula kan so setiap rakyat pun akan menggunakan electricity sendiri cara uh, cuma cara bagaimana pun kita tak tahulah tapi um itu adalah uh, apa tugas Tenaga Nasional Berhad untuk uh, appealkan kepada kita investor trader customer semua tu macam mana dia nak kembangkan dia punya bisnes. okay? Kalau tidak, itulah yang terjadi kepada harga mereka. Kenapa dia jatuh naik turun? Kerana confidence uh, oleh trader tu sendiri tak berapa yakin dengan tenaga. Uh, itulah uh, apa apa yang mereka menghadapi. Kalau ikut Market ikut KSCI as indicator kalau ekonomi tengok GDP, growth rate or combined with unemployment rate. Ya yeah, betul tak uh, Puan Afidah. KSCI indicator, uh, kalau KSCI memang ikut market indicator, ekonomi cycle tak akan tengok GDP sebab itu adalah data. Data yang rilis selepas market dah berjalan. Okay. So unemployment rate dan juga inflation rate pun uh, benda yang dah berlaku. Yang dah berlaku pada period tersebut. Macam kita analis, analisa, analisa sekarang kita baru lepas kepada quarter 3 kan. quarter 3 punya information adalah pada apa? Uh, sorry, kita nampak uh, information untuk quarter 3 yang keluar pada bulan November ialah daripada period uh, 1 Julai sampai 30 September. Information quarter 3 tu keluar bila? November kan. So ada delay of information dari situ. So tu adalah indication pada ekonomi sendiri. Okay. Berdasarkan gambar tu, kotak hijau tu masuk kat set Kita akan perform time tu kan Maksud kalau nak buy kena sebelum lagi lah Haa Itu adalah Benda tu lah yang kita kena apa um, Perlu fahami uh, macam mana kita nak expect benda tu uh, Dan macam mana kita nak readykan our position Untuk uh, pada setor-setor tersebut uh, walaupun sebelum uh, dia apa uh, mengalami apa uh, market Kenaikan market tu sendiri haa uh, memang kita nampak macam kita kata uh, oh market tengah merah je tu aku takut tapi itulah uh, even dalam sebagai wake off trader sendiri kita apa kita meraihkan market merah tu ha so market merah pun kita orang lagi seronok sebab kita tahu apa yang terjadi pada market tersebut bila nampak stok tu semua jatuh oh harga murah ha. so kita readykan position kita ha itulah teknik-teknik ataupun apa ilmu-ilmu yang kita kena belajar untuk fahami apa kita, kita nak nampak setiap produk ataupun uh, saham tu sendiri lah. Dari segi stok tu sendiri kita nampak yang dia dah jatuh, kat mana dia nak jatuh. Uh, kat mana dia jatuh, kat mana kita nak ready. Kat mana kita nak ready dan bila kita nak jual. So, tu adalah ilmu-ilmu uh, yang kita perlu belajar, okay. Clear tuan Sik Koyum? Sekarang renewable energy tengah top. Adakah market sedang top dan akan masuki bear? Oh. Kalau kita nak kata dari segi renewable energy Saya mengambil approach macam ni uh, uh Kita tahu vaksin dah keluar ke belum? Uh, ni untuk menjawab Tuan Mak Mustaqim eh Vaksin dah keluar ke belum? Uh, kita pun boleh tengok apakah yang terjadi pada stok-stok uh, healthcare yang dalam vaksin di sektor uh, Dia naik ke? Turun ke? Uh, macam mana? Kita, kita dah nampak expectation tersebut kan? Dan sama juga kepada uh, renewable energy ni Uh, kita nampak uh, insentif yang dikeluarkan oleh apa government tu sendiri kan uh, untuk promote um, green technology ah uh, dan pada masa pada masa katang solar pula kan so uh, memang setiap uh, stock yang melibatkan diri dalam apa solar venture ni akan cuba untuk tap into that apa government budget tu uh, so akan ambil masa di mana um, dia akan reflectkan data-data tersebut dalam financial statement ni mereka so apa yang kita boleh expect dalam uh, apa stock-stock yang melibatkan diri daripada renewable energy ni masih lagi dalam fasa speculation. Okey, kita tak tahu mereka dah tunjukkan mereka punya solidity solidity dalam segi data tersebut. So, kalau kita ada kita punya watchlist yang yang dari segi solar energy, kalau kita nak start placing dengan uh, kita punya investment dengan duit yang ada pun boleh, tak ada masalah. Okey, dengan syarat kita kaji dulu apakah um, projek yang mereka nak cuba bawa, uh, berapakah lagi bagus kalau ada figure lah, kalau berapakah Potential sales mereka pada masa akan datang ni kan, ah, tu akan membawa kepada Kita punya expectation Daripada situlah kita boleh expect um, Berapa lama nak hold semua tu kan ah. Okay uh, With MCMCO, adakah GDP growth rate quarter 4 2020 akan back towards Then quarter 3 2020 ataupun less Puan Rafida, ni soalan yang sangat-sangat bagus lah. Sebab saya pun terlintas dalam fikiran juga kerana si MCO ni. Um, expectation uh, MOF tak, tak silap, masih lagi ada uh, decline. Tapi better than before. So, kalau dari segi uh, pendapat saya sendiri pun, saya rasa dia tak akan jadi seteruk quarter 2 at least. Uh, quarter 2 tu memang paling bawah lah. Quarter 2 punya uh, apa GDP tu then kita nampak sini quarter 3 tu dah uh, agak improve then um kalau nak dari segi analisa secara secara secara, secara kasar uh, saya nampak yang apa uh, cmco ni mem, apa menarik sikit ke belakang uh, advance yang kita dah berjaya buat ketika quarter quarter 3 2020 so quarter 4 ni uh, kalau saya nak expect ah uh, boleh kata boleh kata asnya as quarter 3 Ataupun better sikit ataupun buruk sikit je Saya ha. nak kata macam tu lah Tapi kita tak tahu, ni adalah expectation lah ha. Sebab kita sendiri mm, Analyze dari segi pergerakan chart tu sendiri uh, Dan juga uh, ni Bila kita tengok dari segi chart tu, kita tengok dia punya Stock-stock mm, yang leading eh, macam uh, tahu, Kita tahu lah, stock-stock yang market capitalisationnya tinggi uh, Macam tenaga, uh, macam bank-bank semua tu kan Apakah yang orang buat ketika fasa keempat 2020 ni itu uh, tu menjadi satu indication kepada kita yang quarter keempat ni akan menjadi macam tu. Ha, uh, boleh tak faham tak? Dia, kita nampak chat tu dah bergerak. Dan itu adalah expectation kita. Dia, dia comes out. Okay. Uh, so, uh, bila saya tengok pergerakan uh, a few stocks yang baru-baru ni yang start dah keluar dia punya quarter three punya data. And ada a few behavior yang dia nak buat yang saya pun rasa boleh expect uh, yang akan ada sedikit uh, apa turunan tu tetapi kita kena faham bajet uh, 2021 uh, apa dah start jadi apa uh, jadi buang mulut orang dan jadi boost dan itu pun boleh menjadi satu benda yang apa me menyangkal apa, projection uh, GDP yang lagi bawah daripada kuarter 3 tu ha. so dia jadi macam satu benda yang uncertain eh so apa-apa pun kita tunggu dulu dan kita tengok stock market bergerak macam mana dan kita tunggu and ready our position when when it's ready lah. So kita set up our trading plan dengan ilmu yang, yang secukupnya. Okay harap-harap menjawab lah soalan, soalan tu. Uh, sebab dia tak ada, saya bukan, saya tak ada fakta yang betul-betul certain. Tapi itu adalah expectation saya dari segi observation in the market and the economy itu sendiri. Okay. Fuh, lama juga saya punya session malam ni ya. discussion-discussion yang sangat-sangat menarik yang betul-betul membuka minda saya dan harap-harap membuka minda-minda pendengar-pendengar di luar sana dan uh, uh, apa insyaallah uh, session ni adalah recorded dan boleh diulang-ulang semula kalau uh, rasa perlulah sebab saya, saya memang saya faham ilmu uh, business cycle ni nak belajar pun ambil masa uh, biasanya satu dalam satu minggu punya topik dalam semester pada saya punya degree dulu lah <laughs> So Bila dah, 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 kena apa, test satu minggu buat tutorial semua Lepas tu masuk, masuk dalam exam pula buat buat test and bagi essay lah kan So Nak belajar benda ni dalam satu hari Saya pun sendiri faham dan yang akan ambil masa um, Take your own time uh, InsyaAllah Insya Allah market tu tak ada ke mana uh, Masa yang kita ada pun masih lagi Masih lagi awal Dan sebelum kita mengalami fasa yang seterusnya Mungkin KLCI 2000 We never know kan uh, So kita Cuba expect dan harap-harap um, ahli-ahli politik kita uh, mem, uh, follow kita punya uh, idealism and apa uh, projection ni lah. So, dia orang tak buat perangai and kita should expect a very good uh, economy recovery lah and likely the market can uh, go as well. Okay. Okay. Okay, uh, okay lah good. Ramai jugak ni. Okay. Uh, so sebelum saya akhiri session saya, okay, follow-follow uh, Twitter Smart Saham, Dekat youtube pun kita ada, uh, kita akan publish juga video-video ni dekat youtube so dah pendengar-pendengar boleh luar sana berdengar dan facebook kami, saham.com dan juga instagram saham.com nanti akan update-update kami, uh, kami pun uh, sentiasa memberikan information yang uh, terkini mengenai dividend ke, uh, exercise, corporate exercise pun kalau boleh daripada masa akan datang, uh, okay Okay. Uh, sekianlah QR Code kita uh, pada malam ni. Uh, yang kita pun dah betul-betul ber berkolaborasi dengan Bursa Malaysia AI. Okay. Ini adalah satu um, recognition yang uh, tinggi untuk kami. Dan harap-harap kami, pihak kami uh, dan doakan doa lah pihak kami Team Smart Saham sentiasa memberikan uh, delivery yang terbaik kepada anda semua dan uh, dengan berkualiti dengan apa tiap minggu memberikan session yang uh, memberi manfaat kepada you all semua okey okey dengan itu sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya akhirkan dengan satu pantun saya cuba ya eh. Uh, dari Sungai Buloh ke Perlis menaiki basikal okey Um, uh, berbasikal bersama-sama lagilah senang okey belajar ilmu tu perlukan usaha dan tawarkan Adakah ilmu, apa, semoga ilmu yang diamalkan tu dapat dengan tenang. Okay. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Terima kasih.